nampak daripada awal dia nampak cawan tu macam diangkat dan dibuang. Hai Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel saya Karam Selain. first of all, saya nak minta maaf uh, sebab saya dah lama tak buat video. Uh, memang sekarang ada masalah sikit dari segi masa So anyway, untuk video kali ni Sebenarnya kan, uh, video kali ni merupakan sebuah cerita Bukan dengan Hari Raya Dan saya nak buat video ni untuk edisi Hari Raya punya video Tapi disebabkan, macam saya cakap tadi, saya busy sangat, saya tak sempat nak buat So saya buatlah dalam video kali ni Dan video-video lain saya akan buat uh, potong-potong lah ikut, ikut apa kesesuaian nanti So, untuk video kali ni, saya nak ceritakan pengalaman seram yang dialami oleh Syakila dan juga Aiman, iaitu sepasang suami isteri yang bekerja dan menetap dekat Johor Bahru. Kejadian yang menyeramkan ini berlaku dekat diorang pada tahun 2019 dan pada masa ni, Syakila dan juga Aiman merupakan uh, sepasang suami isteri yang telah berkahwin selama 4 tahun namun diorang masih lagi belum dikurniakan zuriat. So untuk pengetahuan korang, setiap kali beraya selepas saja diorang dikahwin, memang diorang akan pulang ke kampung Syakila yang terletak dekat Kedah bagi meraihkan perayaan Aidilfitri. Cuma pada tahun 2019, perayaan Aidilfitri mereka sedikit berbeza daripada yang lainnya Sebab apa? Sebab pada tahun tersebut Mak dan ayah Syakila uh, Pergi ke Mekah Untuk menunaikan umrah Sebenarnya dah lama tau Mak dengan ayah Syakila ni bagi tahu dekat diorang Yang diorang nak pergi rasa pengalaman berpuasa Dan juga menyambut hari raya uh, Dekat Kedah Eh sorry, dekat Mekah So pada tahun 2019 tu Alhamdulillah lah Diorang berjaya tunaikan hajat diorang lah dan untuk pengetahuan korang juga, suami Syakila ni sebenarnya anak yatim piatu. So dia tak ada mak ayah. Disebabkan itulah setiap kali raya, dia orang akan pulang ke kampung Syakila yang terletak dekat Kedah. Okay. Tahun tersebut uh, disebabkan mak ayah dia tak ada so diorang ni suami isteri plan nak beraya dekat Johor je dan raya ketiga uh, turun dekat KL, ambil mak ayah dia dekat airport dan terus gerak balik ke Kedah sambung raya dekat sana namun pada saat-saat akhir, suami dia Aiman ni buat keputusan untuk beraya dekat KL disebabkan dia mendapat beberapa jemputan hari raya daripada uh, keluarga, daripada kawan-kawan dia sebab suami dia ni orang KL je. So bila dia dapat jemputan macam tu dia rasa macam oh ini best lah sebab dah lama kan tak pergi open house dekat KL kadang-kadang uh, dapat pergi kadang-kadang tak dapat pergi so dia pun macam nak ambil kesempatan ni nak pergi beraya dekat KL so disebabkan masa tu kalau tak silap Syakila lah lagi 2 hari nak raya tau barulah dia orang nak cari hotel nak book untuk stay dekat KL dan disebabkan uh, dia orang ni sebenarnya adalah 2-3 hotel yang biasa dia orang menginap masa dia orang turun dekat KL kan tapi Last minute punya plan, hotel-hotel tu dah full So bila hotel tu dah full ribu Diorang terpaksalah cari hotel lain Yang sesuai dengan bajet diorang Dan Alhamdulillah masa tu diorang dapat Hotel yang sesuai dengan bajet diorang So hari raya pertama tiba Diorang solat hari raya dekat dekat In Johor dulu dan diorang sempatlah beraya dekat rumah jiran dan barulah diorang gerak turun ke KL dan masa ni dia kata trafik memang agak lancar diorang sampai KL pun awal diorang terus pergi check in masa tu dah pukul 2 lah dah boleh check in so diorang pergi check in diorang tak terus naik kat bilik diorang terus pergi beraya dia tak ingat lah berapa rumah dia pergi pada masa tu kalau tak silap dia dalam 4 ke 5 buah rumah And diorang balik dekat hotel pukul 11 malam so masa ni sebenarnya diorang dah siap-siap solat isyak dekat luar jadi jadi balik malam tu orang just bersih-bersihkan badan dan terus tidur. Esok dia orang bangun, dia orang solat subuh dan dia orang terus keluar. Dia orang pergi berjalan, dia orang pergi mencari food hunting lah macam-macam dan -macam. dia orang sempat juga nak beraya dekat rumah kawan suami dia dalam dua buah rumah hari tu dan dia orang sampai dekat hotel pada hari raya yang kedua tu pada pukul 6 petang. Okey, bila dah sampai awal mesti lah kita akan solat dekat hotel kan. So masa inilah sebenarnya kejadian yang menyeramkan berlaku kepada dia orang. Lebih tepat lagi kepada Syakila. So, Sampai je dekat hotel Syakila teruslah masuk tandas Mandi nak bersihkan diri pula Okey, dah siap dia sol, uh, dah siap dia mandi bersihkan diri, suami dia pula masuk dekat tandas. So sementara waktu tu dia duduk dekat katil, dia dah siap berteluk. Sebab masa ni pun pumpang-pumpang-pumpang memang dah dekat azan maghrib. So dia pun duduk dekat katil, nak tunggu suami dia nak solat jemaah sekali, sementara tu nak tunggu masuknya waktu solat maghrib. So masa ni bila masuk je solat maghrib, azan maghrib pun berkumandanglah daripada apps yang ada dekat dalam handphone Syakila dan juga suami dia. So masa tu macam ada double punya suara azan lah So Syakila dia masih lagi duduk kat katil dia tak pergi pun uh, matikan apps tersebut Dia biarkan je uh, Azan terus berkumandang Sementara dia duduk kat katil Dia tengoklah kiri kanan Dia macam orang kata melayan perasaan Sambil-sambil tengok macam tu kan So masa ni sebenarnya dia kata Dia macam tertangkap ada pergerakan Dekat Uh, atas meja So dekat hotel kan biasanya ada meja Yang atas meja dia ada cawan lah Ada macam-macam tu kan So masa ni dia kata Dia macam tertangkap Ada pergerakan dekat atas meja So dekat atas meja tu Memang ada uh, cawan kopi uh, Cawan kacelah Dan ada dua cawan plastik tau lah. Dan ada kettles, Ada... Nescafe and so on lah. So, bila dia tertangkap macam ada pergerakan dekat atas meja tu, sekarang ni tumpuan dia dah berubah ke arah meja tu. So, dia fokus lah tengok dekat meja tu macam tak boleh percaya lah. Eh, takkan ada benda yang bergerak. Sebab cawan ke apa-apa benda yang ada atas meja tu, dia duduk elok dekat atas meja yang mendatang. Takkan boleh bergerak kan tanpa ada apa-apa. Kalau ada angin pun tak logik lah cawan yang berat boleh bergerak. So, itu yang ada dalam fikiran dia pada masa tu. So dia tengok, dia fokus dekat meja dia And dia tengah fokus ni Azan yang dekat X tadi tu masih lagi sedang berkemadang Sementara dia fokus, tengok dekat meja tu Tiba-tiba cawan yang ada dekat atas meja tu terpelanting Terpelanting Dia nampak dengan jelas dekat atas meja tu cawan macam seolah-olah ada yang ambil dan buang dia nampak dengan sangat jelas tau lah. Sebab dia kata memang tumpuan dia dah fokus kat situ kan So dia memang nampak daripada awal Dia nampak cawan tu macam diangkat dan dibuang Tak adalah nampak macam slow mo angkat macam tu kan Tapi dia macam sekali letak macam tu je So si Syakila ni punya lah terkejut Dia terus menjerit Dan menggigil dekat satu side katil dia tu kita terkejut, kita tak boleh nak bagi apa-apa reaksi dalam keadaan takut ke apa tapi sebaliknya kita mengikir tengok benda tu and suami dia yang memang kebetulan pada masa tu dah siap agaknya nak keluar terkejut jugalah tengok suami dia ingatkan cawan tu jatuh disebabkan Syakila yang ambil dan terlepas cawan tu Tapi bila dia tengok Cawan tu terpelanting dekat uh, Sisi dinding yang berdekatan dengan tandas Sementara isteri dia dekat hujung sana tu So dia rasa macam pelik Kenapa pula cawan ni jatuh kat sini Tapi isteri aku buat sana So suami dia dapat tangkap tau Ini bukan perbuatan isteri dia Dia dapat tangkap yang kemungkinan Ada sesuatu benda yang lain Tapi suami dia tak tanya lah Suami dia macam tengok dia Tengok bini dia ketakutan Dan tengok cawan tu Cawan tu daripada dia terlepas dekat dinding dia terus bergolek pergi dekat pintu wow. dia dah bergolek pergi dekat pintu dia diam kat pintu situ so suami dia terus cakap kat Syakila macam ni lah kita solat ya jangan fikir bukan-bukan mungkin ada sesuatu suami dia cakap macam tu lah mungkin terjatuh ke apa suami dia cuma nak sedapkan bini dia padahal bini dia nampak dengan jelas kot benda tu bukannya terjatuh tapi memang terpelanting di pelan dibuang macam tu kan so suami dia macam kita solat eh so suami dia pakai baju siap-siap dan orang solat jemaah dan masa ni korang tahu tak benda tu belum lagi berakhir okey Syakila kata dia baru je kat takbir ni Allahu akbar Cawan yang dah tergulik dekat pintu tadi Tiba-tiba dia datang balik dekat kaki Syakila Korang rasa? Syakila kata Dia baru nak start solat ni Cawan tu bergulik balik dekat kaki dia Tak pelik Dia boleh rasa kot cawan tu sampai dekat kaki dia Walaupun dia tak dengar bunyi Eh masa ni tak payah cakap lah Syakila kata Walaupun tengah solat Susah nak kusyuk masa ni Memang menangis-nangislah dia kan Dia kata tapi tahan lah sebab suami dia masih lagi fokus kan dengan dengan apa dengan solat menjadi imam pada masa tu orang jemaah sama-sama suami dia masih lagi fokus dia cuba fokus fokus walaupun dalam keadaan macam tu kan dia kata kan So selesai dia solat Belum sempat suami dia baca doa Dia teruslah melompat pergi at suami dia Peluk suami dia menangis-nangis dekat, dekat suami dia So suami dia tanya dia Dia okey ke tak Then suami dia kata kat dia Kalau dia tak okey kita check out And malam tu memang dia orang check out pun Sebabkan Syakila memang tak boleh dah Nak terima apa yang dia nampak tadi tu macam benda tu macam marah betul So, orang check up pada masa tu And terus rezeki dia masa tu lah sebab abang suami dia abang Aiman ni dah pulang seorang dah balik so dia menginap dekat rumah abang dia dan itu adalah perkongsian Syakila mengenai pengalaman seram yang berlaku kepada dia ketika waktu maghrib di sebuah hotel dan kalau tak dekat Kuala Lumpur So korang tu je video kali ni um, Sampai kita jumpa lagi pada next video Terima kasih sebab menonton Jangan lupa like, share dan komen Assalamualaikum, semua -bye.